Seramai 41 pelatih Pusat Latihan Polis Pula Pol Jalan Semarak di Ibu Negara masih menjalani rawatan COVID-19. Pengarah Jabatan Pengurusan Bukit Aman, Datuk Ramli Din berkata, keadaan di Pusat Latihan Terbabit juga semakin baik selepas 78 daripada 525 pelatih dijangkiti wabak itu hujung bulan lalu. Pelatih KL, Pula Pol KL yang dikuarantin dah semakin berkurangan dengan banyak, di mana ramai di antaranya telah pun sembuh. Walaupun demikian, kita belum lagi melaksanakan latihan sepenuhnya lagi. Jadi kita menunggu sehingga semua kembali pulih. Dan dalam masa yang sama, kita telah pun bekerjasama dengan KKM dan kita telah membuat sanitasi banyak kali di Pula Pol Kuala Lumpur, dan bukan Kuala Lumpur sahaja, kita juga membuat di Segamat. Ketika ini, sebarang pergerakan keluar dan masuk ke pusat latihan berkenaan serta semua aktiviti dan latihan masih dihentikan sehingga keadaan kembali pulih. Dalam perkembangan sama, Datuk Ramli memaklumkan COVID-19 tidak menghalang Polis Diraja Malaysia untuk melakukan temuduga dan pengambilan calon rekrut pelatih ke pusat berkenaan. Jumlah pengambilan terpaksa dikurangkan kepada hampir separuh, iaitu pada 3,200 orang akibat penjerakan fizikal dan kekurangan fasiliti selain prosedur operasi standard SOP yang diperketatkan. Datuk Ramli meninjau jualan Mega Frontliner bersama PDRM di Blok Melati PDRM Keramat Wangsa, Ibu Negara. Pelbagai jenis ikan segar dijual dengan harga berpatutan kepada barisan hadapan pasukan terbabit sepanjang dua hari jualan yang berakhir esok. Dan ini dia ada kedalaman dalam